Assalamualaikum. Pejal hang dekat Kadif tu apa cerita? Dah makan kau lah kurus sangat anak mak ni. Ni hang ni. Jangan nak ngelak pula tak bayar bil telefon, bil elektrik, semua bil-bil hang banyak tau walaupun kau kat sana. Oh mom, oh come on, this is the UK. Mom, so I just put your computer dekat saja. On my phone pun boleh juga. Everything is online, makan online, bayar bil online. Ni ubat mak ni kat farmasi tu macam mana nak bayar? Hang dah bayar ke belum? Oh, sebelum mak tanya, I sudah bayarkan. Jangan risau. Everything is online. Amboi, hari ni zakat macam mana? Hang dah bayar ke online zakat? Zakat? Zakat tu bukan kena bayar kat kaunter ke, mak? Apa pula mak nak pi bayar kat kaunter? Hang bayarlah online. Jenuh duk cakap online. www.zakatselangor.com.my. Hang bayar dekat situ. Hang klik je senang. Mudah habis dah hang dah boleh bayar zakat kat sana. Mak takutlah kalau hang berhutang dengan Allah. Betul lah boleh bayar online. Kalau anda macam saya ni, jauh dari cawangan Lembaga Zakat Selangor, buat online je. Mudah je. Klik fpx.zakatselangor.com.my. Isi semua maklumat yang diperlukan, pilih jenis zakat dan buat bayaran. Minimum RM10 saja. Alhamdulillah sudah mak, selesai kewajipan.